Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pemandu Proton Wajar rempuh kereta di berkas, seorang lagi diburu. Seorang pemandu kereta Proton Wajar yang merempuh dua kenderaan di persimpangan lampu isyarat Seramas di Sungai Buloh di sini sehingga memaksa polis melepaskan beberapa tembakan berjaya di berkas. Ketua Polis Daerah Petaling Jaya, Assistant Commissioner Ni Izani Muhammad Faisal berkata, lelaki berusia 35 tahun itu ditahan di kawasan perumahan Desa Aman kira-kira 1 km dari lokasi kejadian. Berdasarkan tembakan, suspek mempunyai 8 rekod lampau berkaitan kes dadah. Pun begitu, polis masih lagi mengesan seorang lagi rakan suspek dikenali sebagai Bob Mahsing berusia 40-an yang masih lagi bebas. Katanya dalam kenyataan di sini pada Jumaat. Mengulas lanjut, Ni Izani berkata, dalam kejadian kira-kira pukul 12.45 minit tengah hari, kedua-dua lelaki tidak mengindahkan polis ketika diminta keluar daripada kenderaan ketika pemeriksaan dilakukan. Sebaliknya, kata beliau, mereka bertindak memecut kenderaan berkenaan lalu merempuh beberapa kenderaan yang berada di hadapan laluan yang sama bagi meloloskan diri. Cubaan mereka untuk merempuh kereta peronda polis berhampiran bulatan Seramas Sungai Buloh memaksa salah seorang daripada anggota melepaskan tembakan ke arah kedua-dua tayar kenderaan itu. Kenderaan suspek kemudian cuba memecut ke arah Kuala Selangor Sungai Buloh. Namun begitu, kereta itu ditinggalkan di tepi jalan ekoran kebocoran pada tayar. Ni Ezani memberitahu, polis turut merampas satu bungkusan plastik mengandungi dadah jenis heroin seberat 1.7 gram dalam kenderaan yang ditinggalkan itu. Beliau memberitahu, suspek yang ditahan itu akan dibawa ke Mahkamah Petaling Jaya untuk mendapatkan perintah reman. Terdahulu, sebuah video tular memaparkan sebuah kereta merempuh beberapa kenderaan lain di bulatan Seramas Sungai Buloh di sini dalam usaha melarikan diri dari polis. Menerusi video berdurasi 1 minit 45 saat itu, dua anggota polis dipercayai terpaksa melepaskan tembakan ke arah tayar sebuah kereta selepas dua lelaki enggan menyerah diri. Petikan daripada gempak.com. Jangan lupa klik butang like, komen, share dan subscribe untuk mendapatkan lebih banyak lagi info-info yang menarik.